Sama seperti di negara luar, kesan sampingan pengambilan vaksin COVID-19 adalah sangat minimum. Justru masyarakat tidak perlu bimbang atau terpengaruh dengan penyebaran maklumat tidak sahih berkenaan perkara itu. Jelas Timbalan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Dato' Ahmad Amzad Hashim, kerajaan juga telah menetapkan langkah keselamatan untuk sebarang kesan sampingan selepas vaksin disuntik. Kadar alahan yang dicatatkan di Malaysia juga sangat minima. Maknanya seperti mana yang berlaku secara umum di 107 buah negara lebih yang telah pun melakukan program imunisasi vaksinasi melibatkan lebih daripada 300 juta penerima dos sekarang ini di seluruh dunia, kadar alahan dalam lingkungan 0.003%. Jadi tidak ada yang serius. Dan kita pun belajar daripada pengalaman di negara-negara lain, mana di setiap pusat vaksinasi telah pun disedia ubat-ubatan yang diperlukan sekiranya berlaku kemungkinan-kemungkinan yang ada. Beliau mengulas perkara itu selepas hadir menyantuni masyarakat Tionghoa kategori miskin bandar di Kuala Terengganu. Pihak berkuasa